A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Yang saya muliakan kawan sekalian, muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita mula balik kuliah yang barangkali tertangguh 4 bulan hampir kerana ujian Allah dengan COVID yang kita alami. Marilah kita kembali hari ini dengan penuh kesyukuran, dan tajuk yang saya bawa hari ini agak mencabar. Tajuknya ialah gunung, kejadian dan kesudahannya. Dan oleh kerana masa kita agak singkat, sekiranya tidak dapat saya siapkan kuliah kesudahannya, mungkin kita sambung dengan bahagian kedua. Marilah kita mulakan dengan ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi baina yadayhi. Litunzira ummal qura wa man hawlaha wal ladzina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Surah An-Nazm. Dan inilah kitab yang kami turun dengan penuh berkat, membenarkan apa yang datang sebelumnya, yakni Taurat, Injil, dan supaya kamu Rasulullah memberi amaran kepada penduduk Ummul Qura dan sekelilingnya. Inilah syahid kita hari ini, ialah Ummul Qura. Hari ini Ummul Qura, Mekah dikenal dengan sebagai Ummul Qura. Dan kenapakah dia namakan Ummul Qura? Kita lihat dalam dua perspektif. Satunya dari segi konteks apa yang disebut oleh Rasulullah dan apakah yang dikaji oleh ahli geologi sekarang. Kalau kita perhatikan hari ini, Mekah dia berada di tengah-tengah daratan 4 benua: Asia, Afrika, Amerika, Utara dan Selatan. Kalau kita letakkan kompas kita di tengah-tengah Mekah dan kita pusing, dia menepati bulatan yang terakhir ini, melipati seluruh kawasan benua tersebut sekiranya kita peluaskan bumi dalam bentuk data. Inilah antaranya hikmah ilahi menyebut tentang Ummul Qura. Dan kalau kita rujuk kepada tafsir, berbagai-bagai pandangan yang diberikan oleh ulama kita tentang Ummul Qura. Antaranya diberikan oleh Abu Hayyan dalam tafsirnya. Dia mengatakan Ummul Qura Makkahul Mukarramah. Ummul Qura inilah Makkah, yang Allah sebut ini adalah Makkah. Wa sumiyat bidzalika li'anna Musyuddin, dan disitulah sebab Islam diturunkan di situ. Wahdahul ard minha, dan disitulah bumi mula-mula diperluaskan. Wa anha wasatul ard, dan dia adalah pertengahan di antara daratan. Al-ard di sini ialah benua-benua. Dan itulah sebab Mekah juga ialah sebagai kiblat, dan dia adalah rumah ibadat yang pertama Allah letakkan di atas muka bumi, ialah di Mekah. Itulah sebab rasional dan pentafsiran yang mengatakan Ummul Qura itulah Mekah. Dan kalau kita lihat dalam tafsir yang lain, umpamanya tafsir Nasafi, dia mengatakan sebab wasumiyat Ummul Qura bi'anna sirtul ardah, sebab dia berada di tengah-tengah jalan di pada seluruh tanah, maksudnya di tengah-tengah daratan. Wa kiblah, dan dia adalah kiblah umat Islam, dan dia adalah bumi yang Allah jadikan sebagai tempat ibadah manusia bertumpu padanya. Itulah sebab Ummul Qura. Ini ialah dalam kondisi konteks yang ditafsirkan oleh ulama kita. Tetapi kita lihat dari segi konteks geologi. Geologi mengatakan bahawa bumi kita, planet, ketika kejadian awalnya, dia diliputi oleh lautan. Seluruhnya diliputi oleh lautan. Tidak ada daratan. Semuanya diliputi oleh daratan. Dan daratan pertama muncul. Bagaimanakah daratan pertama muncul? Daratan ini kita panggil bumi, al-ard. Bila sebut Al-Quran sebut al-ard, maksudnya banyak. Pertama ialah planet bumi, planet al-ard. Yang kedua ialah daratan, iaitu benua. Dan tanah juga sebut al-ard, land. Dan juga banyak istilah al-ard yang disebut. Dan bagaimanakah kita bagi dua azan?
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Alhamdulillah. Inilah kita lihat perbandingan di antara dua pendekatan, iaitu daripada segi konteks kita ilmu Torah dan juga dari segi konteks ilmu geologi. Geologi mengatakan seluruh permukaan bumi pada satu awal masa dulu dipenuhi oleh laut. Bagaimanakah mereka membuat kesempatan ini? Di setiap gunung yang tinggi mereka dapati ada fosil. Ada fosil, kerang dan sebagainya, bermaksudnya pernah berada di bawah dasar laut. Kalau puncak gunung pun ada fosil yang kita panggil dalam kajian paleontologi, bermaksud seluruh kawasannya tenggelam di bawah lautan. Dan ini persamaan dengan satu riwayat, satu hadis yang disebut oleh hadis ini oleh Zamakhsyari, walaupun hadis ini hadis gharib, ada persamaannya. Dalam hadis ini dikatakan bahawa kanat ka'bah khasyatan 'alal ma' fahudiyat minha ard. Dalam maksud ini, maksudnya lah seluruh bumi diliputi oleh lautan, sama seperti yang disebut oleh geologi. Dan pertama munculnya bumi ialah di bawah Kaabah. Kaabah ialah tempat pertama munculnya daratan. Dari segi daratan, muncul pertama Allah jadikan daratan ialah di bawah Kaabah itu. Kaabah itu ataupun Ummul Qura. Itu sebab dinamakan Ummul Qura, sebab dialah induk kepada seluruh daratan. Kita lihat dalam konteks geologi. Geologi mengatakan bahawa permulaan pulau yang muncul ialah kerana kelihatan volcano ataupun gerakan ataupun gunung berapi. Di bawah bumi ini ada lava yang sangat panas, dan retakan pertama inilah mengeluarkan lava yang sangat panas, dan dia membentuk pulau yang pertama. Dan pulau ini kalau kita lihat dari segi trajektorinya masih berlaku sampai sekarang. Pulau masih
terbentuk sampai sekarang. Dan itulah bumi pertama mengikut geologi. Dan inilah andaian terjadinya bumi yang pertama. Maksudnya daratan. Al-ard di sini maksudnya daratan, bukan planet bumi. Kita lihat di sini, daratan ini rata. Inilah buminya rata, bukan planet, tetapi daratan pertama yang rata. Dan oleh kerana terjadinya perubahan cuaca dan juga air dan sebagainya, di atasnya dia rata. Gunung yang atasnya rata, itulah bentuk bumi pertama. Itulah Kaabah. Dan bumi ini diperluaskan Allah SWT. Maksudnya asas bumi ialah berada di Mekah. Dan oleh sebab itu gunung yang paling tua sepatutnya di Mekah. Tetapi sayang kita umat Islam, kita tidak mengkajinya. Dan orang Australia mengatakan gunung yang paling tua di Australia. Orang Amerika Selatan mengatakan gunung yang paling tua di Amerika Selatan. Orang Alaska mengatakan gunung paling tua di Alaska. Rusia mengatakan bumi yang paling tua ialah di Rusia. Tapi orang Islam tak pernah mengkaji, barangkali yang saya tahu, tentang Mekah yang Allah sebut Ummul Qura. Dan inilah bumi pertama. Banyak hadis-hadis, walaupun hadis ini bertarafnya tidak kuat, masing-masing menguat antara satu sama lain, mengatakan bahawa Mekah ialah bumi pertama yang Allah ciptakan, muncul di tengah-tengah lautan. Dan bumi pertama ini diberi oleh Rasulullah, juga oleh Imam Tabrani. Dia mengatakan annahu Baitul Haram, yakni bumi tempat di Baitul Haram itu awalu ma zahara ala wajhil ma, dan bumi yang ada di Mekah itu tempat yang pertama muncul di atas lautan. Inda khalqis samawat, ketika Allah ciptakan langit dan bumi. Bentuk bumi yang pertama itu dalam bentuk zabdah. Rasulullah sebut zabdah, maksudnya ketelah minaz zabat. Kalau kita lihat dalam konteks bahasa Arab, zabdah ini sekarang kita guna untuk keju. Kata Rasulullah, bumi yang pertama yang muncul dalam air ini bentuk lembut, putih seperti keju. Itu kalaulah hadis ini sahih. Dan apa kata geologi? Geologi mengatakan bumi yang pertama yang muncul di tengah laut ialah seperti ini, lava. Lava yang merah menyala, bila terkena air dia menjadi putih. Itu kata ahli geologi. Keduanya selari. Ilmu datang daripada satu sumber yang sama. Dan dalam bentuk ini, maka bumi yang pertama inilah yang muncul di atas muka bumi, atas planet bumi ini. Yang muncul di tengah-tengah lautan ialah pulau yang berbentuk tanah seperti ini, yang tanahnya masih lembut. Kata Rasulullah seperti zabdah, seperti keju. Keju yang warna putih, keju kita warna kuning sekarang. Tetapi yang asalnya, yang tanpa ada masuk warna, dia warna putih. Dan itulah bentuk yang masih lembut. Daripada sinilah Allah mula perluaskan buminya. Allah sebut wal arda ba'da dzalika dahaha. Dan bumi, dan ahli tafsir mengatakan bumi di sini bukan planet tetapi daratan. Daratan inilah kemudiannya diperluaskan dan dia menjadi benua. Dalam konteks geologi disebut continental shift. Maksudnya tanah yang asal ini diperluaskan Allah SWT ke kanan dan kiri, membentuk benua-benua yang kita saksikan sekarang. Inilah pandangan geologi. Ahli geologi mengatakan bumi yang asal hanya satu, yang muncul di tengah lautan. Dan mereka mengatakan semua bumi yang ada atas muka bumi ini semuanya tenggelam di bawah lautan dengan sebab ada fosil yang ditemui di seluruh gunung. Maksudnya gunung yang tinggi tadi pernah berada di bawah dasar laut, termasuk Everest. Maksudnya seluruh daratan berada di bawah laut. Dan muncul bumi pertama. Bumi pertama ini dipanggil Pangaea dalam bahasa Latin. Maksudnya dalam bahasa Arab Ummul Qura, subhanallah. Bumi yang pertama, pulau yang pertama yang muncul di tengah-tengah lautan ini disebut Pangaea dalam bahasa Latin. Maksudnya Ummul Qura, maksudnya bumi induk. Dan kalau kita lihat kedua-dua ini, dan kita semakin kagum. Dan Allah sebut wal arda ba'da dzalika dahaha. Bumi selepas itu Allah kembangkan, perluaskan ke kiri kanan. Daripada Mekah terbentuklah bumi ke kiri kanan,
Dan buktinya Mekah masih berada di tengah-tengah benua sekarang. Kalau kita lihat, Mekah masih berada di tengah-tengah benua. Dan inilah peta yang dilukis oleh umat Islam. Kartografi. Gelub. Peta dilukis atas gelub ini dimulakan oleh umat Islam. Dan yang membuat garis latitude ini ialah Al-Biruni yang pertama kali. Tapi sayang, dalam sejarah tidak pernah disebut demikian. Mereka nisbahkan penemuan ini kepada Barat. Sedangkan Al-Biruni lah yang menthabitkan dunia ini bulat. Sedangkan Eropah ketika itu masih percaya bumi ini seperti meja. Itu sebab orang Eropah tidak berani belayar. Ketika umat Islam melukis peta dunia, orang England masih takut belayar sebab takut kepada jatuh sebab bumi ini rata. Terbalik sama sekali. Dan umat Islam telah melukis peta dunia, meletakkan Mekah di tengah-tengah sebagai simbol Ummul Qura, dan 0 darjah diletakkan di tengah-tengah Mekah. 0 darjah latitude ini diletakkan di Mekah sebab simbolnya ialah Mekah, bumi yang pertama Allah jadikan. Dan pada situlah Allah peluahkan bumi, dan maka Mekah Sayugia menjadi rujuk kerangka jujuran ataupun point of reference. Oleh sebab itu, ke kiri kanan masa harus dinisbah kepada Mekah. Mekah Mean Time, bukan Greenwich Mean Time. Mekah Mean Time ialah yang diasaskan umat Islam. Pengiraan dilakukan dasar kepada Mekah. Walaupun apabila umat Islam menerima ilmu daripada orang Greek, daripada Yunani, orang Yunani meletakkan 0 darjah di pulau di barat Spanyol, namanya Jaziratul Khalidat. Tetapi umat Islam masih menggunakan Mekah sebab untuk mengira tentang kiblat. Tujuan Al-Biruni membuat latitude dan latitude inilah untuk koordinat setiap bandar. Daripada koordinat inilah diperkenalkan untuk melihat arah kiblat. Dan dia dalam bentuk geodesi. Geodesi maksudnya bukan datar tetapi dalam bentuk gelap. Begitu juga dengan masa, perubahan antara masa dengan Mekah. Maka inilah ilmu yang kita sebut ilmu falak berkembang dalam Islam, menjadikan Mekah sebagai asas. Asasnya ialah Ummul Qura. Allah sebut dalam Al-Quran, litunzura Ummul Qura. Dan dalam hadis-hadis menyebut Ummul Qura. Dalam tafsir-tafsir menyebutkan Ummul Qura. Ahli geologi menyebutkan Pangaea Ummul Qura. Dan sayangnya kita kembali pada Mekah sebagai rujukan. Sayang, dalam perang, sebelum perang dunia pertama, Kerajaan Osmaniyah telah jatuh. Dan dunia dipimpin oleh British bersama dengan tentera-tentera lain. Mereka menang ke atas kerajaan Islam. Seluruh bumi Islam dijajah oleh British, Perancis, Itali, dan Belanda sebagainya, termasuk mereka. Maka mereka membahagikan negara Islam termasuk Libya, Mesir, seluruh negara Islam kepada tentera Ahzab ini. Dan lebih malang pada itu, 0 darjah Mekah dibawa ke Perancis. Perancis ialah negara yang terbaik ketika itu. Mohon supaya 0 darjah melalui Paris. Tetapi dalam peperangan Waterloo, Perancis dikalahkan oleh British. British ingin membawa kembali Mekah kepada Greenwich sampai sekarang. 0 darjah Greenwich ialah asalnya Mekah. Adakah pemuda Islam tahu tentang ini? Tak mungkin diketahui. Catatan sejarah ini ditutup sepenuhnya. Bimbang-bimbang takut sentimen umat Islam untuk kembali 0 darjah pada Mekah. Dan jam besar Mekah, tuan-tuan yang pernah pergi umrah haji, ada satu jam yang besar menara di situ sebagai simbol 0 darjah kembali. Raja Abdullah meletakkan jam itu sebagai kembali simbol umat Islam harus bersatu kembali. Tetapi hanyalah sebagai perhiasan. Dan itulah sejarah Ummul Qura. Dan kita lihat dalam konteks hari ini, dari segi jarak Mekah ke seluruh hujung dunia hampir sama. Kalau kita lihat daripada Mekah sampai ke Siberia utama, Siberia sebelah utama, sebelah utara, timur, paling jauh. Jaraknya 10 km, 10,000 km, 10,700 km. Mekah dengan Australia timur, paling selatan, 13,000 lebih kurang. Mekah daripada New Zealand, 15,000. Mekah daripada Amerika Utara yang paling jauh, Alaska, 11,000. Kepada Mexico Selat Barat ataupun Selat California, jaraknya 14,000. Mekah ke
Amerika Selatan, hujung Cape Horn itu 13,000 km. Hampir sama. Average 13,000 km. Maksudnya masih Mekah berada tengah-tengah daratan sampai sekarang. Inilah rasionalnya Mekah dijadikan rujukan. Bukannya Greenwich. Tetapi sayang, dunia mengiktiraf Greenwich Mean Time sebagai masa yang standar. Bila kita tanya kepada pilot kita, oh kami tak pernah dengar Mekah Mean Time, kami rujuk Greenwich Mean Time. Jati diri telah hilang sama sekali. Cuba tanya pilot kita. Kami rujuk Greenwich tuan-tuan, bukan Mekah. Tak pernah kami dengar Mekah ada Mekah Mean Time. Mereka lupa 1000 tahun Mekah menjadi rujukan. Greenwich baru 200 tahun. Yang paling singkat Paris hanyalah 10 atau 15 tahun dibawa balik ke Greenwich. Greenwich melalui gereja tertua di England. Simbolnya, bila sebut Greenwich, sebut gereja. Bandar Rugby. Bila sebut Mekah, maksudnya Masjidil Haram. Di balik scientific ada value. Value inilah yang hilang dalam scientific kita hari ini. Tuan-tuan yang saya hormati, dalam hadis yang banyak, Rasulullah menyebut bumi, gunung yang pertama yang Allah ciptakan ialah gunung Abu Qubais yang duduk di sebelah Mekah. Walaupun hadis ini hadis dhaif, tetapi banyak hadis lain yang dhaif lain saling kuat menguat. Mekah sebagai bumi pertama, dan dalam hadis ini yang dikeluarkan oleh Imam Bahaqi dalam kitab Syarh Imannya mengatakan Mekah, gunung yang pertama yang Allah ciptakan ialah gunung Abu Qubais. Di mana Abu Qubais? Kita pergi Mekah, Masjidil Haram, tengok ke sebelah kanan. Ada satu gunung yang telah dimusnahkan, didirikan istana kerajaan Saudi. Istana Raja Fahad di situ. Di situ ialah bukit gunung yang pertama Allah cipta berdasarkan hadis ini. Dan Pangaea mengikut saintifik. Mereka tidak sebut di mana Pangaea. Mereka hanya sebut bumi pertama muncul di tengah lautan dan dia merupakan asas kepada bumi, tanah seluruhan, dan dia adalah Ummul Qura. Dalam konteks ini, sayang kita umat Islam sepatutnya ada kajian yang mendalam. Tapi berapa ramaikah umat Islam yang sedar tetap kali ini? Dan kita yakin bahawa gunung inilah gunung yang paling tua di atas muka bumi, tetapi diisytiharkan gunung muda. Apa maksud daripada ahli geologi mengisytiharkan gunung Mekah gunung paling muda? Sedangkan dalam hadis ini, kalaulah sahih, banyak hadis yang lemah, hadis yang sepakat ini, kita kumpul, dia menunjukkan bahawa Mekah bumi tua. Ini ialah bumi Jabal Qubais yang sebelah kanan, tuan-tuan. Batu granit yang sangat keras. Kita percaya dialah batu yang paling tua. Bagaimana kita nak lihat sekarang kita ada banyak teknologi. Kita boleh gunakan carbon 14, kita boleh gunakan radioaktif. Banyak, tetapi saya tidak temui kajian yang signifikan yang terbitkan dalam jurnal yang diktiraf yang mengisytiharkan gunung ini ialah gunung yang paling tua, Jabal Abu Qubais. Dan hari ini kita lihat di Mekah, sayang, pembangunan di sekitar Masjidil Haram sangat-sangat pesat. Yang kawasan merah itulah, di sini kita lihat merah itulah kawasan yang telah diratakan, dan di situlah Bukit Abu Qubais. Banyak kisah yang berkaitan dengan Islam. Di atas itu asalnya ada Masjid Bilal. Di situ ramai ulama-ulama kita yang pernah bertapa, bukan bertapa, guru-guru tarikat yang besar berada di atas bukit itu. Ada sejarah dengan umat Islam. Ketika tahun gajah, tentera Abrahah datang menyerang Mekah, maka penduduk Mekah berada di atas bukit itu menyaksikan burung ababil datang berduyun. Dan selain itu banyak sejarah-sejarah dengan Islam dikaitkan gunung ini, tetapi sayang mereka tidak pernah sayang pada kesan sejarah dan mereka telah runtuhkan sekarang. Dan banyaklah sejarah-sejarah yang ada di sekitar Mekah yang sudah hilang sebab mereka takut dimuliakan. Manusia tidak semuanya seperti itu. Dan orang yang mengkaji tentang sejarah sirah, mereka bukan untuk sembah batu itu, tetapi mereka ingin melihat sejarah yang ada hubungan dengan sejarah perkembangan Islam. Dan di situ juga satu perkara yang sangat berlaku, mukjizat Rasulullah ketika Quraisy mencabar bagi Rasulullah di tepi Bukit Qubais.
Mereka mengatakan sekiranya benar Rasulullah adalah Rasul, belahkan bulan, sebagaimana kita bincang dalam kuliah lalu barangkali. Dan bulan telah terpecah, dan Allah telah berfirman dalam Al-Quran, Iqra wa insyaqqal qamar. Peristiwa yang berlaku itulah di Bukit Jabal Abi Qubais. Dan oleh sebab itu, bagi mereka ahli sirah, mereka yang mengkaji tentang sejarah, mereka ingin melihat tempat yang sebenarnya berlaku, tetapi sayang, tidak ada lagi tanda itu. Dan subhanallah, inilah di antara kajian ataupun untuk kita renungi. Kajian kita ini tajuklah gunung, bagaimanakah Allah ciptakan gunung, apakah kesudahannya. Dan kita lihat Allah menyebut tentang bumi, tentang langit dalam Al-Quran, antaranya dalam surah Al-Mulk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzi khalaqakum ma fil ardi jami'an tsumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in 'alim. Surah Al-Azim, Al-Baqarah. Dan dialah Allah yang menciptakan bagi kamu seluruh yang ada di muka bumi, seluruhnya. Kemudian Allah istiwa kepada langit, lalu Allah sempurnakan ciptaan 7 langit. Dan Allah sangat maha mengetahui atas segala sesuatu. Soalannya yang timbul oleh ahli geologi sekarang, bumi dengan langit yang manakah lebih tua? Ini ialah pandangan geologi, dan kita lihat Al-Quran. Al-Quran mengatakan dialah menciptakan seluruhnya di atas bumi untuk manusia. Kemudian Allah menuju ke langit, dan Allah sempurnakan langit, 7 langit, seolah-olah bumi lebih tua daripada langit. Tetapi kita lihat ayat lain, umpamanya dalam ayat dalam surah yang lain, surah An-Nazi'at, Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, antum asyadu halqan amis sama banaha Rabbasam-kaha fasawaha wa tashailaha wa kharjadaha wal arda ba'da dzalika dahaha ila akhirnya. Dan apakah kamu lebih kuat daripada langit yang kami ciptakan, kata Allah? Kami tinggikan binaan langit, dan kami sempurnakan binaannya, dan kami tutupkan malam, dan kami terbitkan waktu duhanya. Selepas itu bumi kami perluaskan, seolah-olah langit lebih tua daripada bumi. Terjadi perbincangan dalam tafsir. Ada ahli tafsir mengatakan bumi lebih tua, ada yang mengatakan langit lebih tua. Masing-masing menggunakan ayat yang sama. Yang mengatakan bumi langit lebih tua ialah sebab Allah menciptakan, Allah istiwa ila sama, dan langit sudah wujud. Kemudian Allah jadikan berlangit yang sudah wujud 7 langit lain. Maksudnya 7 langit ini diciptakan dari langit yang asal. Asalnya 1 langit, kemudian Allah ciptakan 7 langit, dan itu berlaku selepas ciptaan bumi. Tetapi Allah tak sebut bilakah langit yang awal itu Allah ciptakan. Tetapi dalam surah Al-Hajj Allah menyebut perkara yang berbeza. Dalam surah Anbiya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli syai'in hayyin afala yu'minun. Dan apakah orang kafir tidak melihat bahawa bumi dan langit itu asalnya satu, maksudnya sama tua? Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan. Apakah orang kafir tidak melihat bahawa langit dan bumi itu asalnya satu? Lalu kami pisahkan. Maksudnya kemungkinan langit dan bumi usianya sama. Wajana minal ma'i kulli syai'in hayyin, dan kami jadikan setiap yang hidup daripada air. Afala yu'minun, kenapa mereka tidak beriman? Allah khitab ayat ini kepada orang kafir. Awalam yaral ladzina kafaru, apakah orang kafir tidak melihat? Memang jelas saya ini yang melihat langit, kosmologi, astronomi bukan orang Islam, orang kafir. Yang establish bahawa bumi dengan langit satu daripada satu jisim sama. Dalam teori mereka yang mereka sebut teori Big Bang, sama ada benar atau tidak itu persoalan lain. Tetapi mereka mengakui bumi dan langit asal dari titik yang sama. Oleh sebab itu usianya boleh kita simpulkan hampir sama. Ada ayat mengatakan bumi lebih tua, ada ayat mengatakan langit lebih tua. Ayat ini pula mengatakan sama. Tajuk hari ini agak berat, tuan-tuan. Harus kita kembali kepada kitab tafsir yang muktabar. Dan saya sebut kitab tafsir muktabar ada 2 pandangan, dua-dua ulama besar, dan dua-dua berhujah dengan hujah yang mereka sebut. Hari ini kita lihat kajian kosmologi, barangkali saya sentuh dalam kuliah ulul albab dulu, dilakukan oleh Stephen Hawking, dilakukan oleh Sciama, Penrose, dan tokoh-tokoh yang
mengkaji tentang langit dan bumi satu ialah orang kafir. Mereka mengkaji space and time. Mereka mengatakan sebelum ada space and time, sebelum ada masa dan ruang yang kita ada sekarang, tidak ada ruang, tidak ada masa. Allah yang menciptakan alam space dan time mesti bebas daripada space and time. Allah is beyond space and time. Sebab mereka mengatakan bahawa hukum fizik tidak boleh menjelaskan kewujudan alam semesta. Hukum fizik tidak boleh menjelaskan the beginning of space and time. Sebab hukum fizik hanya berlaku selepas adanya space and time. Sebelum ada space and time, hukum fizik tidak berlaku. Bermaksud dia memerlukan superpower. Dia memerlukan ketuhanan. Itu sebab saintis yang etis, yang berpegang pada positivism sekarang, mula mencari ketuhanan. Antaranya Penrose. Mereka mengatakan bahawa hukum fizik tidak dapat menjelaskan bagaimanakah unsur pertama terbentuk. Tidak mungkin yang terbentuk satu yang tersusun daripada tidak ada yang tidak tersusun. Nothing cannot create something. Yang tak ada tak boleh cipta yang ada. Tak mungkin. 0 plus 0 plus 0 plus 0 infinite kali. Tak boleh jadi satu. Oleh sebab itu penciptaan mesti bermula. Tidak boleh hukum fizik menjawab seluruh persoalan. Dan oleh sebab itu Allah sebut afala yu'minun. Kenapa mereka tidak beriman? Ayat dimulakan awalam yarul ladzina kafaru. Apakah orang kafir melihat? Mereka mengkaji tentang space and time. Mereka, kita tidak. Kita sibuk dengan hanya untuk mencari sesuatu makanan pagi dan petang. Mereka yang mengkaji. Dan mereka melihat keagungan ilahi, alam yang cantik, indah dan sebagainya. Dan mereka, kenapa mereka tak beriman? Sistem yang Allah ciptakan dalam langit dan bumi ini sangat teratur. Tak ada satu yang teratur kecuali ada pengaturnya. Dan kenapakah mereka tidak dapat membuat kesimpulan perkara yang paling asas? Dan Allah sebut afala yu'minun. Kenapa mereka tidak beriman? Dan dalam ayat surah yang lain, Fussilat, Allah menceritakan panjang lebar tentang langit dan bumi. Persoalan sekarang ialah langit atau bumi lebih tua. Al-Quran barangkali kita tidak dapat menembusi hikmah ataupun maksud yang asal. Dalam surah Fussilat ini sangat panjang diceritakan, dan barangkali saya tidak ada masa untuk menghuraikannya. Di sini kita lihat Allah menciptakan bumi dalam masa 2 hari. Kemudian Allah menciptakan gunung ganang, pohon-pohon, segala sistem kehidupan dalam masa 4 hari kemudiannya. Dan Allah ciptakan kemudian langit yang 7 dalam masa 2 hari. 2 hari tambah 4 hari tambah 2 hari, 8 hari. Tetapi Allah sebut dia jadikan dalam 6 hari. Maksudnya ada overlapping dalam pekerjaan itu. Overlapping di antara langit dengan bumi dan sebagainya. Dan dalam konteks ini Allah menciptakan gunung dijadikan pada hari yang keempat. Dan sekarang yang geologi mengkaji gunung di atas muka bumi ini, maksudnya setelah penciptaan langit sudah 4 hari berlaku. Dan berapakah masa yang mereka dapat lihat gunung yang paling tua? Dan mereka mengatakan 4,6 bilion tahun. Bagaimanakah asasnya? Mereka mengatakan mereka melihat plumbum uranium. Daripada uranium ke plumbum ataupun sebaliknya memerlukan masa yang sangat lama, dan mereka mengkaji tentang half-life. Dan mereka sebut, dan yang paling tua gunung ialah 4,6 bilion. Dalam konteks Islam, Allah sebut itu ialah hari yang keempat. Langit, mereka mengatakan 12,3 bilion. Maksudnya 3 kali lebih tua daripada bumi. Sedangkan yang mereka kaji adalah permukaan bumi, maksudnya hari yang keempat Allah ciptakan. Maksudnya mereka tidak kaji dalam perut bumi yang bilakah usianya. Inilah yang diperdebatkan di barat. Hari ini tajuk yang agak sukar untuk kita bincangkan. Lama kita lihat, mari kita berfikir kembali. Dan kita lihat mereka mengkaji di barat, ahli geologi. Mereka tak pergi Mekah. Mereka mengatakan yang paling tua di Australia. Kemudian mereka katakan yang ahli Amerika pula mengatakan yang paling tua di Afrika.
Orang Australia mengatakan dia, orang Rusia kata Rusia. Ada sifat ke patriotik mereka untuk masing-masing mengisytiharkan mereka lah yang paling tua. Dan bila mereka mengatakan apakah unsur yang paling tua yang pernah ditemui di atas muka bumi, mereka mengatakan ditemui di Australia. Pertua yang terlibat dengan geologi lebih faham daripada saya. Inilah yang paling tua direkodkan, iaitu satu kristal yang bernama zircon. Zircon ni ialah satu atom unsur yang sangat-sangat stabil, dan usianya dikatakan 4.375 bilion tahun. Kemudian dikatakan dia bukan berasal daripada bumi, dia adalah meteorit yang jatuh. Sekarang mereka tidak kelam kabut lagi tentang usia bumi. Yang mereka temui ini barangkali datang dari langit. Oleh sebab itu meteorit yang mereka tersalah dan mereka kelam kabut dalam usia bumi hari ini. Kita lihat pula, apakah komponen dalam bumi? Dalam bumi yang paling tinggi ialah besi. Besi ini kalau kita lihat atom besi, dia lebih tua daripada matahari sendiri. Sebab matahari ini adalah bintang. Bintang yang mereput, matahari belum mereput, dia menghasilkan logam. Oleh sebab itu besi yang ada dalam bumi lebih tua daripada matahari sendiri, lebih tua daripada Milky Way. Bagaimanakah mereka nak sesuaikan dengan fakta ini? Adanya magnesium, silicon, nikel dan silicon yang sangat-sangat tua. Bagaimana nak match? Maksudnya mereka tidak dapat membuat kesimpulan yang tepat. Masing-masing hanya membuat kesimpulan berdasarkan kepada satu data yang kecil untuk membuat kesimpulan seluruh alam semesta. Tentulah dari segi saintifik dia tidak valid. Mereka mengkaji tentang perubahan daripada plumbum kepada uranium. Ini yang paling popular. Jadi setiap gunung mereka lihat yang ada komponen uranium, yang ada komponen plumbum. Maksudnya plumbum berubah menjadi uranium, kalaulah benar. Dan berdasar itulah mereka sebut bahawa usia bumi 4.3 bilion. Dan angka ini errornya sangat-sangat tinggi. Tuan-tuan yang saya hormati, kita lihat bumi langit bilakah usianya. Usianya dikatakan 3 kali pada usia bumi. Kalau kita kembali pada Al-Quran, gunung terjadi pada hari keempat dan langit kemudiannya ialah daripada awal. Maksudnya gunung ini dibandingkan dengan seluruh alam semesta, dia 1/3 usianya. Dan mereka kira tepat usianya 4.3, usia langit 12. Maksudnya 1/3 daripada usia yang sebenar. Oleh sebab itu usia gunung ialah 1/3 daripada usia alam semesta. Kalau kita lihat pada surah Al-Fussilat, barangkali tak jelas saya sebut hari ini sebab masa terhad untuk saya sebutkan demikian. Kemudian kita lihat dalam surah yang lain, Allah sebut langit yang berlapis-lapis. Dan auzubillahi minasyaitonir rajim.